السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, sambungan muka surat 718. Syaqiq berkata, alangkah baiknya pendapat kamu itu. Dan apakah yang ketiga? Hatim berkata, saya memperhatikan bahawa tiap-tiap manusia mempunyai kekasih, dan tiap kekasih harus membuktikan kasih sayangnya. Maka saya dapatkan kasih sayangku ialah taat kepada Allah. Sebab semua kekasih selain itu akan putus hubungannya pada satu saat, kecuali taat kepada Allah yang akan tetap bersamaku di dalam kubur, di mahsyar, dan di atas sirat. Maka kerana itu saya jadikan kesayanganku ialah taat kepada Allah. Sambungan daripada yang pagi semalam. Jadi kita disebut oleh Syaqiq. Syaqiq berkata, alangkah baiknya pendapat kamu. Kemudian ditanya, apakah yang ketiga? Tanya Syaqiq kepada Hatim ini. Hatim kata, saya memperhatikan bahawa tiap-tiap manusia ni ada kekasih. Jadi kasih sayang merupakan satu daripada naluri yang ada dalam manusia. Dan kita memang diberikan ada perasaan itu. Binatang pun ada kasih sayang, ya. Jadi manusia ni, apatah lagi kita manusia. Jadi di antara sebanyak-banyak kasih sayang, satulah kasih sayang yang kekal abadi, iaitulah kita kasih sayang kepada Allah. Di dalam Al-Quran Allah kata, yuhibbuhum wa yuhibbunah. Mereka itu dikasihi, mengasihi akan Allah, Allah mengasihi kepada mereka. Jadi mereka pun kasih kepada Allah, Allah kasih kepada mereka. Jadi dalam bentuk ini, kasih sayang yang kekal ialah kasih sayang kepada Allah. Sebab kita sayangkan isteri, sayangkan anak-anak, sayang keluarga, sayang harta, sayangkan kawan rakan, sayang jiran tetangga. Jadi semua tu tak kekal. Entah. Jadi sampai masanya kita akan berpisah juga dengan yang kita sayangi. Maka yang kita kekal ialah kasih sayang di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sebab tu kata Hatim, aku memperhatikan soal kasih sayang ni adalah kasih sayang kepada Allah. Sebab inilah satu kasih sayang dia kata yang tetap bersamaku di dalam kubur, di mahsyar, di atas sirat. Maka kerana itu saya jadikan kesayanganku ialah taat kepada Allah. Jadi kalau kita sayang kat Tuhan ni, sayang kat Allah, sayang kat Tuhan, nak buat macam mana? Kita kena taat kepada Allah dengan kita menurut segala perintah yang telah disuruh oleh Allah, meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah. Jadi bila kita meninggalkan segala yang dilarang, mengikut segala yang Tuhan suruh, mudah-mudahan kita menjadi kekasih Allah. Jadi Tuhan sayang. Bila kasih sayang Allah yang begitu kuat pada kita, maka kita adalah terpilih di kalangan hamba Allah yang merupakan orang-orang yang muttaqin, orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah.
Itu yang digunakan satu kata-kata daripada Al-Syahid Al-Ustaz Hasan Al-Banna. Dia kata nak melahirkan insan-insan yang murabbi, kan? Jadi manusia yang murabbi ini orang yang sentiasa mengagungkan Allah, cinta dan begitu mendalam, kasih sayang yang mendalam kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi memupuk, mendidik jiwa manusia itu ke arah menjadi insan yang murabbi. Itu dia punya cara dalam gerakan yang dibawa oleh ikhwan. Jadi sungguh-sungguhnya melahirkan manusia yang murabbi ini orang-orang yang berilmu, orang yang beramal, orang yang beriman, orang yang kuat iman kepada Allah dan sanggup menghadapi apa jua kesusahan dan juga kepayahan, derita pahit maut ditempuh dengan hati yang tenang dan sabar. Mereka tetap melakukan juga walaupun payah sukar macam mana pun. Jadi ke arah itu. Jadi sebab itu bila manusia menjadi kekasih Allah, maka kasih sayang itu tidak akan luntur, tidak akan padam, bahkan kekal dia sampailah di hari kiamat nanti insya-Allah. Jadi itulah kata Hatim bagi menjawab pertanyaan Syaqi. Kemudian kata Syaqi, alangkah tepatnya kefahaman kamu itu, apakah yang keempat? Kata Hatim lagi, saya perhatikan tiap-tiap manusia ada musuhnya, dan tiap permusuhan harus waspada dan berhati-hati. Maka saya jadikan musuhku syaitan dan tiap-tiap orang kafir. Tetapi kemudian saya mengetahui permusuhan dengan orang kafir ringan, sebab jika ia berkelahi dan membunuh aku mati syahid, dan jika saya membunuhnya maka saya mendapat pahala. Sedangkan permusuhan dengan syaitan ini berat, sebab ia melihat kepadaku dan aku tidak dapat melihatnya, dan ia berusaha untuk menjerumuskan diriku ke dalam neraka. Karena itu saya tetap waspada daripada tipu dayanya selama hidupku, dan saya tinggalkan segala permusuhan dengan lain-lainnya. Jadi Syaqi bertanya kepada Hatim, yang keempat? Dia kata yang keempat ni, dia kata kita musuh, manusia ni ada musuh belaka. Jadi musuh-musuh ni, permusuhan yang paling berat ialah permusuhan dengan syaitan. Sebab permusuhan ni dia berlarutan panjang sampailah berlakunya hari kiamat. Ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Jadi Allah mengisahkan kepada kita bahawasanya diperingat kepada anak Adam dalam surah Yasin bahawasanya musuh kamu tu syaitan, innahu lakum aduwwum mubin, sungguhnya bagi kamu dia tu adalah seteru kamu yang nyata. Dia tak habis-habis permusuhan. Kalau kita buka dalam tafsir fi dhilalil Quran, Syekh Qutb mengupahkan 3 qul. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Jadi dalam tafsiran 3 qul ni, dia kata peperangan yang berterusan, berlanjutan sampai berlakunya hari kiamat, tak akan habis tu. Itu kata Hatim memang betul. Jadi sebab itu kita disuruh menghadapi golongan ini. Maka sebab itu bila kita nak tidur pun kita dituntut membaca ni 3 qul ni. Dengan kita meletakkan tapak tangan kita menadah macam kita doa tu bawah dagu ni, kita berunjuk ke arah kiblat,
bacakan 3 rukun ni, mulai dengan Fatihah. Habis baca tiup dan dapat tangan sapu semua anggota badan sampai atas belakang kaki. Tidurlah insya-Allah. Mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah, dilindungi. Seandainya kita berlaku kebakaran pun selamat insya-Allah. Tempat lain terbakar, tempat kita duduk tetap terbakar. Sampai dia meminta kepada Allah dalam tafsiran yang dibuat oleh Fidl Syahid Syed Qutub. Syaitan ni minta, dia kata, wahai Tuhan, aku minta, aku nak hasut, nak goda anak Adam ni. Maka Allah Ta'ala bagi, buat. Tapi kata Allah dengan syarat, jika sekiranya anak-anak Adam ini mereka memohon ampun, bertaubat, aku mengampuninya. Tapi engkau wahai syaitan, laknatullah, kekal dalam kelaknatan sampai bila-bila. Inilah satu keistimewaan yang ada pada kitanya. Allah Ta'ala tetap menerima jika sekiranya kita mohon keampunan, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sebab itulah kita ni tuan-tuan, bermusuh dengan syaitan ni permusuhan yang berpanjangan, peperangan yang berlarutan panjang sampai berlakunya kiamat. Tapi jika dengan orang kafir ni macam itulah. Jika berlaku peperangan, jika kita bunuh dia, kita dapat ganjaran pahala. Jika dia bunuh kita dalam peperangan, kita mati syahid. Tapi dengan syaitan ni, Allah, dia pandai mengelecek kita. Dia tak boleh melalui arah hadapan, dia mari arah belakang. Dia tak boleh daripada belakang, dia mari pihak yang kanan. Pihak kanan tak boleh mari pihak sebelah kiri. Kita sentiasa dilengkongi oleh syaitan ini bagi nak menjerumus kita ke lembah yang hina. Dia tengok orang yang ada ilmu yang kuat sikit, dia hantar hak kuat sikit, kan? Dia tengok hak jenis mudah-mudah ni, orang kata jenis kacang goreng, jenis kacang dia mudah kata, dia hantar hak kacang. Hak hebat dia hantar hebat untuk berhujah berlawan dengan kita. Jadi itulah kita beringat selalu. Allah peringatkan kita dalam surah Yasin, ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Allah peringat kita, selalulah kita beringat diri kita supaya tidak menjadi kita ditawan oleh syaitan. Tu kata tunggu saya, Datuk Dr. Rondin kata, syaitan ni ada masa dia lemah, ada masa dia kuat. Samalah dengan kita manusia. Jika masa dia lemah, kita kuat, kita menang. Jika masa kita lemah, dia kuat, dia menang, kita kalah. Jadi kekuatan kita, hendaklah kita berdamping dengan Allah. Banyakkan zikrullah, banyakkan bacaan Al-Quran, banyakkan dengan ibadat-ibadat. Inilah yang menjadi dia kalah, tewas. Dia tak boleh untuk memerangi kita. Wallahu a'lam. InsyaAllah sambung kemudian. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asril insana lafi khusr ila allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.